Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara Terengganu menentang pasukan Perak, yang mana Terengganu menang 4-0 hasil jaringan daripada Makan Konate, Dalci Marcel, Faisal Halim dan juga David Da Silva. Pada perlawanan ini memang Terengganu menunjukkan bola sepak sebenar mereka yang mampu untuk menjaringkan gol-gol yang bertaraf dunia. Memang sangat-sangat menarik gol-gol yang dijaringkan oleh pasukan Terengganu pada perlawanan semalam, terutamanya gol daripada Dalci Marcel dan juga Makan Konate. Okey, tanpa membuang masa, kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Saya akan mulakan dengan pasukan Terengganu. Apakah kunci kemenangan dan juga kekuatan pasukan Terengganu serta apa yang saya suka tentang perlawanan ini tentang pasukan Terengganu? Yang pertama adalah gandingan bahagian tengah, yang mana mereka menukarkan seorang sahaja di bahagian tengah, iaitu Makan Konate digantikan dengan Litak, yang mana Litak tak bermain dan Makan Konate bermain pada perlawanan ini. Yang mana Makan Konate, Dalci Marcel dan juga Habib Harun pada perlawanan ini menunjukkan satu corak ataupun satu gandingan yang sangat mantap dan juga lebih efektif ketika pasukan Terengganu menyerang. Dan pada perlawanan ini, tiga pemain ini menunjukkan yang Terengganu sebenarnya tak perlu untuk menggunakan bahagian sayap bagi melakukan serangan. Sebaliknya, mereka boleh untuk melakukan serangan di bahagian middle area ataupun bahagian kawasan tengah, dan mereka dalam pada masa yang sama boleh untuk menjaringkan gol daripada luar kotak penalti. Contohnya, Makan Konate punya finishing tu memang padu dan memang tepat ke hujung, orang kata apa, hujung sudut belah kanan goalkeeper pasukan Perak Hafizul Hakim. Memang tak dapat save lah bola tu. Dan benda sama yang dilakukan oleh Dalci Marcel untuk melakukan percubaan di bahagian kanan Hafizul Hakim juga. Dan benda tu menunjukkan yang midfield pasukan Terengganu sebenarnya semuanya berkualiti dan sesiapa sahaja yang diturunkan adalah sangat-sangat berbahaya. Cumanya, apa yang perlu dipastikan, gandingan Dalci dan juga Habib Harun tak boleh berubah. Mereka berdua perlu berada di atas padang. Sebab apa? Sebab mereka berdua adalah nadi utama kepada midfield Terengganu pada setiap perlawanan. Sekiranya nak turunkan Litak ataupun Makan Konate, mereka perlu pastikan yang Habib Harun dan juga Dalci Marcel perlu diturunkan sekali. Tak kisah siapa yang bermain sebagai nombor 10 ataupun attacking midfielder, tetapi Habib Harun dan juga Dalci Marcel perlu ada di bahagian midfield untuk memastikan midfield Terengganu lebih flexibility, lebih versatile dan lebih mampu untuk menjalankan tugas secara bertahan dan juga mampu untuk menjalankan tugas memberi support kepada bahagian serangan. Itu yang pertama. Yang kedua, apa yang saya suka adalah tentang gerakan-gerakan di bahagian sayap yang dilakukan oleh pasukan Terengganu. Yang mana pada perlawanan semalam kita boleh lihat Faiz Nasir, beliau sering melakukan gerakan di bahagian kanan. Tetapi apa yang saya suka tentang bahagian sayap kanan pasukan Terengganu adalah bagaimana Faiz Nasir dia tak membuat penetration di bahagian wide area ataupun tidak masuk ke bahagian sayap lah. Sebaliknya, Faiz Nasir akan cuba untuk melakukan penetration ataupun untuk melakukan serangan dengan memasuki bahagian center ataupun bahagian tengah pasukan Perak, dan beliau banyak involve untuk melakukan short passing bersama dengan Makan Konate serta Dalci Marcel di bahagian tengah. Kita boleh lihat gol Dalci Marcel, bagaimana Faiz Nasir buka game kepada Azharul, Azharul buka balik kepada Faiz Nasir. Sebab apa? Faiz Nasir stay dekat center di bahagian tengah untuk memastikan yang dia mampu untuk memberi support kepada Makan Konate dan juga Dalci Marcel bagi Terengganu melakukan serangan di bahagian tengah. Itu yang saya suka di bahagian sayap kanan, yang mana Faiz Nasir dia tidak terlalu berpaksikan untuk menjadi seorang true winger, iaitu melakukan penetration lalu buat crossing ataupun cut in. Tetapi sebaliknya, Faiz Nasir stay di bahagian center ataupun bahagian tengah middle area untuk memastikan ada connection antara beliau dan juga Makan Konate. Itu di bahagian sayap kanan. Manakala benda yang sebaliknya berlaku di bahagian sayap kiri yang diketuai oleh Faisal Halim, yang mana Faisal Halim pula adalah seorang true winger yang banyak melakukan larian-larian deras di bahagian kiri lalu cuba untuk penetrate dan juga buat cut in masuk ke dalam kotak penalti lalu buat cut back bagi mencari striker mereka, iaitu David Da Silva. Dan benda tu menunjukkan yang Terengganu sebenarnya mempunyai variation of attacking ataupun kepelbagaian untuk menyerang. Sebab apa? Sebab bahagian kanan mereka tak perlu seorang winger untuk masuk ke
masuk buat larian laju, masuk kotak penalti dan buat cutback. Mereka tak perlu. Mereka hanya perlu Faiz Nasir untuk stay di middle area untuk disambungkan dengan Makan Konate dan juga Deci Masel bagi penetrate ke bahagian kawasan tengah pasukan Perak. Manakala di bahagian kiri pula, mereka menggunakan Faisal Halim untuk buat larian-larian laju lalu masuk dalam kotak penalti dan buat cutback. Kita boleh tengok gol yang dijaringkan oleh David Da Silva adalah berpunca daripada larian laju yang dilakukan oleh Faisal Halim di belakang pertahanan dan juga satu lorongan cantik daripada Arif Fazilah untuk mencari Faisal Halim. Dan Faisal Halim berjaya untuk cutback ataupun buat passing ke dalam kotak penalti dan David Da Silva berjaya menyudahkan bola tersebut dengan mudahnya lah menewaskan Hafizul Hakim. Itu yang saya suka di bahagian sayap, yang mana mereka tak terlalu statik dan mereka tak terlalu pasif. Mereka ada banyak corak dan banyak variasi, iaitu flexibility ada, variasi ada. Bahagian kanan tak payah nak susah-susah payah dribble, hanya stay kat hanya stay kat middle area. Bahagian kiri hang larilah, buat larilah selaju mana, lepas tu hang buat cut back. Itu yang seronok tentang pasukan Terengganu ni. Mereka boleh serang daripada pelbagai arah dan mereka ada banyak cara untuk penetration bahagian, untuk penetrate ataupun untuk tembusi pertahanan pasukan lawan. Itu yang kedua yang saya suka. Yang ketiga yang saya suka tentang pasukan Terengganu adalah mengenai fullback mereka, iaitu Azharul dan juga Arif Fazilah. Mereka berdua ni juga mempunyai corak permainan yang berbeza. Azharul suka buat overlapping. Seperti mana kita tahu, Azharul akan bertindak untuk menjadi ataupun dia akan ambil alih tempat Faiz Nasir bagi melakukan overlapping dan juga crossing. Sebab apa? Sebab Faiz Nasir akan stay untuk berada di bahagian tengah ataupun bahagian middle area lah untuk menyambung. Tetapi untuk Arif Fazilah, dia adalah seorang fullback yang boleh dikatakan inverted lah. Yang mana inverted fullback, yang mana Arif Fazilah dia suka untuk penetrate ke bahagian tengah. Dia tak suka buat overlapping. Tetapi dengan adanya Arif Fazilah ni, dia mampu untuk create space kepada Faisal Halim untuk berada dalam ruang yang kosong. Dan dalam pada masa yang sama, dia juga mampu untuk membuat ataupun untuk attract pertahanan lawan untuk pergi pressure dia. Dan dalam masa yang sama, pemain-pemain bahagian serangan seperti Faisal Halim, Makan Konate, Deci Masel ataupun David Da Silva akan berada dalam kedudukan yang kosong. Boleh dikatakan Arif Fazilah ni lebih sesuai untuk melakukan underlap berbanding overlap yang dilakukan oleh Azharul pada perlawanan ni. Tu memang sangat-sangat versatile lah. Mereka ada corak permainan yang berbeza. Belah kanan main macam ni, belah kiri main macam ni. So berbeza. Dan benda tu yang membuatkan Terengganu satu pasukan yang komplit dan mereka mampu untuk menjaringkan banyak gol sebab mereka ada bermacam-macam style of play pada perlawanan semalam. Dan yang terakhir, apa yang saya suka tentang pasukan Terengganu adalah mengenai pertahanan mereka, iaitu yang diketuai oleh Khalidi Murga dan juga Syarun Nizam. Yang mana Khalidi Murga dan Syarun Nizam berjaya untuk memastikan pasukan-pasukan Perak ataupun pemain-pemain Perak gagal untuk melepasi mereka berdua dan mereka berhasil dengan sangat-sangat cemerlang. Saya suka tentang Syarun Nizam, yang mana Syarun Nizam semalam daripada segi pembacaan game, dia sangat tenang dan dia berjaya untuk mengawal pertahanan dengan sangat-sangat baik. Dan beliau juga mampu untuk memberi space kepada Khalidi Murga untuk bergerak ke hadapan pada minit-minit akhir perlawanan, yang mana kita boleh tengok bagaimana Khalidi Murga bermain di bahagian serangan dengan buat underlap dan sebagainya kan. Memang padu Khalidi Murga main di depan. Tetapi memang boleh dikatakan Khalidi Murga dan juga Syarun Nizam adalah gandingan kedua terbaik center back dalam saingan Piala Malaysia ni lah, boleh saya katakan. Dan dalam masa yang sama, kecemerlangan Sharmiza bertindak sebagai goalkeeper juga kita patut beri pujian pada perlawanan semalam. Okey, untuk pasukan Perak. Untuk pasukan Perak, kelemahan mereka tentang apa? Cuba teka. Okey, kelemahan pasukan Perak pada perlawanan semalam boleh dikatakan adalah tentang backline lah, ataupun back four mereka. Yang mana pada perlawanan semalam, mereka seakan-akan tidak tahu apa yang mereka perlu lakukan di bahagian pertahanan. Sebab apa? Sebab Terengganu ada pelbagai corak menyerang dan mereka seakan-akan terkaku dengan serangan-serangan pantas yang dilakukan oleh Terengganu dan juga dengan pelbagai serangan yang cuba dilakukan oleh Terengganu. Dan mereka punya pertahanan gagal untuk absorb ataupun serap dengan corak permainan Terengganu. Contohnya saya bagi untuk gol Faisal Halim. Untuk gol David Da Silva. Yang mana untuk gol David Da Silva yang di cut back oleh pasukan oleh Faisal Halim di bahagian kiri pasukan Terengganu,
Pemain pertahanan ataupun fullback pasukan Perak ketika itu, dia tidak menyangka yang Faisal Halim akan buat larian di belakang beliau dan Arif Fazilah akan passing masuk ke lorong macam tu. Sebab apa? Sebab dekat bahagian kanan, Faiz Nasir tak buat macam tu. Han, jadi dia rasa benda yang sama, tetapi dia silap. Tiba-tiba Faisal Halim buat larian di belakang pertahanan. Sebab apa? Sebab ada ruang kosong. Arif Fazilah buat through, David Da Silva gol. Dan gol penalti yang dijaringkan oleh Faisal Halim pula, kita boleh lihat bagaimana makan Konate penetrate bahagian kanan pasukan, penetrate melalui bahagian kanan. Sebab apa? Bahagian kanan ataupun defend belah kiri pasukan Perak tak jaga makan Konate waktu tu, ataupun tak sangka yang makan Konate akan buat larian masuk dalam kotak penalti. Sebab waktu Faiz Nasir main belah tu, mereka tak, Faiz Nasir tak buat pun larian-larian macam tu. Tiba-tiba makan Konate buat. Ha, jadi mereka punya defend macam terkejut, terkaku. Mereka terabsorb dan mereka tak faham tentang apa yang cuba dilakukan oleh pasukan Terengganu. Dan benda tu telah menyebabkan bahagian pertahanan pasukan Perak sangat-sangat longgar dan memang sangat-sangat mudah untuk ditewaskan pada peluang semalam lah. Dan mereka punya daripada segi man marking memang tak payah cerita lah, tak ada. Ha, daripada segi marking pun tak ada, daripada segi man marking pun tak ada. Jadi memang mudah lah untuk Terengganu kawal game pada peluang semalam. Itu kelemahan yang pertama. Kelemahan yang kedua adalah di bahagian midfield. Di bahagian midfield, mereka ada Sergio Aguero sebagai perancang. Tetapi, Sergio Aguero terpaksa drop terlalu ke bawah untuk bermain sebagai CM ataupun untuk bantu bahagian pertahanan dengan sangat banyak. Jadi, apabila Sergio Aguero dapat bola, dia akan cuba untuk lambungkan bola ke bahagian hadapan terus. Jadi, bila mana dia sambung, dia lambung bola ke bahagian hadapan, cari Shahir, cari Adi Raouf. Bahagian attacking Perak ni, mereka berkesorangan. Adik Raouf dapat bola, dia terpaksa bawa bola seorang-seorang pergi depan. Tak ada support. Attacking midfielder Perak tak ada. Pemain-pemain Perak yang lain yang di bahagian tengah pun, mereka lambat untuk bagi support. Jadi, apabila mereka lambat untuk bagi support, Adik Raouf pula berkesorangan, terpaksa untuk berhadapan dengan situasi 1-3, 1-2. Apabila rakan lambat bagi support, maka Adik Raouf pun dia akan buntu. Sama ada dia nak bawa bola pergi depan lagi ke, ataupun dia nak kena patah balik belakang. Mau tak mau, dia teruihkan. Bila teruihkan, 1-2, 1-3, memang sasah lah 3 akan menang kan. Sebab itulah mudahnya serangan-serangan Perak berjaya dipatahkan oleh pertahanan Terengganu. Sebab attacking minded player punya Perak ni, dia tak ada. Dan Perak punya pemain lambat untuk bagi support kepada bahagian serangan. Itu yang menjadi punca kenapa kita nampak Perak ni sangat-sangat tidak menjadi. Bahkan kita boleh nampak jurang yang sangat ketara. Midfield Perak kosong, depan ada 2 ataupun 3 orang player yang berada di sayap. Selebihnya duduk kat defend. Memang nampak jurang. Jadi macam mana pemain-pemain ni nak bagi support kepada bahagian serangan? Sebaliknya memang mereka kena harapkan, oh, Adik Raouf kena gunakan kepantasan dan juga kelebihan individu yang dia ada untuk jaringkan gol. Sampai bila tak ada communication, tak ada chemistry, tak ada persefahaman, tak ada orang panggil pas support, tak ada bantuan daripada player-player lain, memang susah nak main bola. Sebab bola adalah satu team game yang bermain sebagai satu pasukan. Dan sebagai satu pasukan, kita kena ada kerjasama, kena ada support. Dan taktikal yang dijalankan mestilah seimbang. Dan barulah boleh menang game tu ataupun bagi cabaran lah sekurang-kurangnya. Ni tak, semalam memang nampak memang kena laut teruk lah. Dan itu sahaja ulasan saya. Secara overallnya, Terengganu memang style lah. Mereka punya style of play banyak. Mereka punya minded, mereka punya fikiran tu terbuka dan cepat dan laju untuk buat something ataupun buat movement. Memang saya suka. Okay, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.